Hai, Assalamualaikum. Selamat datang di channel YouTube Abu Uwais. Jadi, Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Ta'ala dapat kita bertemu pada hari ini. Jadi, kepada semua yang melihat channel YouTube Abu Uwais, hari ini saya nak kongsikan cara melakukan animasi type di PowerPoint ataupun dalam bahasa Inggeris dia, how to do a typewriter animation in PowerPoint. Baik, mungkin segelintir daripada kita memikirkan cara ini amat susah. Kadang-kadang nak beli Adobe editor lah dan sebagainya, sehinggakan kita terlupa bahawa PowerPoint yang ada di dalam laptop ataupun PC kita mampu untuk melakukan perkara ini. Cuma kita kurang untuk mencari dan mempelajarinya. So, pada hari ini, saya akan ajar tutorial cara melakukan animasi type di PowerPoint. Baik, untuk permulaan, sebelum anda diajar oleh saya, video ini sekiranya bermanfaat untuk anda, jangan lupa tekan butang subscribe di bawah, okey? Baiklah, bismillahirrahmanirrahim, kita akan mulakan bersama. Baik, untuk permulaan, anda boleh buka PowerPoint yang terdapat di dalam laptop anda ataupun di PC anda. Kemudian, saya akan ajar cara bagaimana untuk kita lakukan animasi type di PowerPoint. Baik, mula-mula kita type dulu perkataan yang kita nak buat. Okey. Katakan kita gunakan perkataan, kita pilih perkataan, saya cintakan Allah dan Rasul. Okey, ini adalah perkataan. Jadi kita nak jadikan perkataan ini animasi, dia akan keluar satu persatu seakan-akan video yang sedang type. So, cara dia bagaimana? Mula-mula, kita pergi dekat animasi, butang animasi, kita klik di sini. Kemudian, kita tekan butang appear. Setelah itu, dia akan keluar animation pane di sebelah kiri. Okey, sebelah kanan, minta maaf. Setelah itu, kita pilih klik di sini. Kemudian, tekan effect option. Setelah itu, di animate text ini, okey, di bahagian ini kita boleh tengok ada enhancement, sound, after animation dengan animate text. So, apa yang perlu anda buat adalah klik di animate text ini, boleh pilih ada 3 button di situ, all add-ons, by word ataupun by letter. Okey, boleh pilih cara bagaimana sekalipun, tapi sekarang ni saya nak ajar bagaimana video yang anda akan buat, presentation yang anda akan buat selepas ini. Okay, setelah anda pelajari cara kaedah ini, tulisan itu akan keluar secara letter. Okay, by letter. So, apa yang perlu anda buat adalah pilih by letter. Kemudian, untuk menjadikan susunan huruf-huruf itu keluar secara tersusun dan nampak kemas dan cantik, pilih di bawah ini. Okay, pilih sebanyak 0.1 second delay between letter. So, dia akan keluar huruf itu dalam tempoh 0.1 second lah. Jadi dia akan nampak lebih cantik dan lebih kemas. Kemudian anda tekan OK. So, bila dia dah keluar perkataan, begitulah. Nampak cantik tak? OK. Tekan butang slideshow, dia akan keluar sedemikian. Nah, saya cintakan Allah dan Rasul. OK, sebagai pesanan manusia, sesama manusia, ingatlah Allah dan Rasul itu bersama kita. So, itu saja video yang saya nak tunjukkan kepada anda. Sekiranya ianya bermanfaat, tekanlah butang subscribe di bawah. InsyaAllah saya akan cuba cari dan cuba untuk share tutorial yang bermanfaat supaya kita dapat menjalankan aktiviti PDP ataupun apa-apa segala aktiviti yang bermanfaat kepada ummah. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.